Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is Cikgu Fahmi. So hari ini Cikgu akan live dengan awak untuk subjek matematik moden. Dan Cikgu pilih untuk buat topik matrix. Macam ramai sangat tentang untuk mana dalam matrix ni. So let's get into it. So by the sementara Cikgu set up Cikgu punya whiteboard semua, apa kata awak sharekan video ni kepada kenalan-kenalan awak di Facebook ataupun di WhatsApp ataupun di Instagram. Cik dah langsung kita tengok video ni sama-sama dengan cik. Okay? Sama-sama dengan cik. Sama-sama dengan awak lah. Okay? Alright. First off, adakah video ni dah start? Okay dah. Kalau video ni dah start tadi, mana cikgu cakap suara anak tadi ya? Okay. Jom. Waalaikumsalam Sakina. Harap-harap sehari bawa balik sekolah kan ni? Pukul 5, 5 suku kan bawa balik sekolah kan? Tengah. Hari ni pun sekolah tak? Sekolah lah, pukul 5 sekolah. Kalau yang tak pukul 5, awak akan sekolah pada minggu hadapan. Kan? Selamat kembali ke sekolah. Harap-harap pukul semua siap. Okay? Oh, kita nak buat matrix tadi. Hari ni, buat pilihan topik pilihan cikgu adalah matrix. Matrix. So, lah. Matrix. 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 Okey, cuma tadi cikgu nak ajar awak macam mana cara-cara untuk mendarab nombor yang melibatkan matrix. Okey, so dalam matrix kita akan darab nombor ni ada dua bentuk. Ada berapa bentuk? Dua bentuk. Bentuk yang pertama adalah nombor bulat. Let's say nombor bulat 2 dengan matrix. Nombor bulat dengan matrix. Satu lagi bentuk adalah matrix dengan matrix. Matrix dengan matrix. Okay. So, cikgu tunjukkan dulu macam mana kita nak selesaikan dalam ini. Okay. So, yang ini bahagian yang senang. Jadi, bahagian yang susah. Okay, kita lihat dulu. So, cara macam ni, sebab dia adalah nombor bulat. So, begitu kalau kita darab tu ke dalam, setiap satu nombor dalam matriks tu mesti didarabkan. So, dia apa? 2 dalam 3 jadi 6. 2 dalam 2 jadi 4. So, tu dia matriks dia. Okay? 6, 4. Cikgu bagi contoh yang lain pula. Kalaulah kita ada matriks yang lebih besar lagi. Nombor matriks yang lebih besar lagi. Apa kita buat? Okey, contoh soalan lain saya, cikgu ambil 1/2 4, 7, 6, negatif 5. Contoh, okey. Ini adalah nombor bulat melawan mendarab dengan matriks. Jadi kita kena darabkan setiap satu. 1/2 ni darabnya 4. Dua bentuk iaitu antara nombor bulat dan matrix, nombor matrix dengan matrix. Okey, cikgu pergi yang seterusnya ni. Matrix dengan matrix ni yang pening dengan kepala sendiri-sendiri.
dengan 5 negatif 4. Okey. Contoh kita darabkan matriks ni. Okay, tengok eh. First kali awak kena tahu size matriks. Berapa size matriks tu tanggap? Okey, kat sini 2 darab 3 bermakna 2 3 kan? Maksudnya dia punya baris dengan laju baris dia ada satu baris. Tak, satu baris. Darab dengan laju dia 2. So, 2. Okey? Satu baris, 2 laju. Kau ingat bar lah. Bar. Okey, baris, laju. Okey? Seterusnya yang dibang. Baris dia berapa? Baris dia 2. Laju dia 1. Okey. So, ingat eh, syarat-syarat supaya matriks tu boleh darab dengan matriks yang lain adalah nombor yang tengah ni mesti sama. Mesti sama baru boleh selesaikan. Okey? Right. And then, jawapan akhir ialah 1 kali 1. Baik, cuba kita tunjukkan. Macam mana cara dia? So, biasanya cikgu akan ajar sebelum cikgu menggunakan kaedah kotak matriks ni seperti ini. Ini satu baris kan? So, cikgu buat satu baris. Ini satu laju kan? So, satu laju. Okey? Cikgu tulis dia nombor-nombor ni kat sini. 2, 3, 5, negatif 4. Boleh? 5, negatif 4. Okey. So, lepas tu, apa cikgu buat adalah 2 yang kat belakang ni, darab 5. Okey? Cikgu tulis kat tepi yang mana? 2 darab 5, 10. And then seterusnya, 3 darab dengan negatif 4. So, jadi negatif 12. Okey. Hasil tambah adalah negatif 2. Betul? Tambahkan dapat negatif 2. Jadi, kat mana dia punya part? Tengok ni. Baris laju. Dia kita punya size untuk jawapan. Faham saya itu? Jom. Saya tahu awak mungkin nak buat diri dulu dulu. Baik, kita buktikan dengan soalan yang lain. Okey, kat ini. Cikgu akan ambil nombor nombor yang senang lah supaya awak boleh darab. Kita pun boleh jumpa. Okey, jom. Okey, jadi ada screenshot lah. Cikgu tak nama ni. Okey, so soalan dia let's say. Kita ambil dua baris sebenarnya. 2, 1, 4, 6 darab dengan 3, 2. Okey, mari tengok dia punya size. Ini adalah 2 baris 2 laju, 2 kali 2. Ini pula adalah 2 baris 1 laju, 2 kali 1. Boleh ke darabkan kedua ni? Boleh ke? Kalau boleh, cuba tulis kat ruang komen, boleh. Kalau tak boleh, cakap tak boleh. Boleh? Berlampau. Boleh. Sebab apa boleh? Sebab dua nombor kat tengah ni adalah sama. Cikgu yang belakang ni lain. Tak ngapa. Yang penting, yang dua tengah ni mesti sama. Kalau sama, baru boleh berlaku. Kalau tak ada, tak sama, tak boleh. Okey? So macam kita akarkan apa kita plan kita nak lukis ni. Okay. So ini ada dua baris. So dua baris. Satu, dua baris. And then yang pula kita ada satu laju. Satu laju. Okay. And then macam mana kita nak buat? Okay, tengok. Cikgu masukkan nombor-nombor. 2, 1, 4, 6. 2, 1, 4, 6. 2, 1, 4, 6. Okay, yang selang laju pula. Kalau selang baris pula. Laju. 3, 2. So, 3, 2. Awak boleh letaklah kat sebelah kiri ke sebelah kanan. Tak kisah. Yang penting, garisannya adalah awak punya guideline sahaja. Okay? Alright, so kita buat. Tengok. 2 darab dengan 3 berapa? 2 darab 3, 6. 1 darab dengan 2 berapa? 2. Tambahkan jadi 8. Okey, tengok. Ini barisnya. Ini lajurnya.
bertemu di mana? Di sini. So kita letak nombor 8 ni kan? Sini. Boleh? Okey, sekarang kita buat untuk yang 4, 6 ni pula. Tempat room ketiga, 6 pergi ke 2. So berapa dapat? Tempat darab 3, 12. 6 darab 2, 12 juga. Hasil tambah 24. So kat sini kita tulis 24. Nampak? Baris yang ni, lajur yang ni bertemu kat sini. So jawapan kita adalah 8 24. Jadi ada jawapan macam 3. Oh tak, jangan. Kita kena buat dalam kurungan ni. Ini kurungan matriks. Letak ke besar ni, letak ke garis yang tengah macam ni. Jangan, ini bukan pecahan. Okey, ini bukan pecahan. So, biarkan 8 24 begitu. Okey, boleh. Alright. Kita tengok. Tak pergi. Ini 2. Ini 1. 2 baris, 1 lajur. So, 2 baris, 1 lajur. So dari sini kita boleh tahu cara untuk kita tahu dia punya size kan, jawapan kita berapa. Betul kan? Garisan-garisan cikgu buat ni adalah plan kita untuk dapatkan berapa jawapan tu. Okay? Ada student yang perasan dia boleh congak. Macam dari sini dia terus buat. Cikgu tak ada masalah dengan tu. Kotak yang cikgu buat ni khas untuk student yang masih pening. Jujurnya, cikgu masih pening lagi macam darah. Dan cikgu masih gunakan kaedah lagi. Ambil masa sikit, kita tak pulang. Asalkan selamat. Betul? Okey, cikgu nak pergi ke soalan yang lagi satu pula. Soalan yang ketiga. Mana pada cikgu ni? Okey, soalan yang ketiga. Okey, sedih. Contoh cikgu kembalikan 2, 1, 4, 6 boleh darabkan 3, 2. Kalau cikgu kembalikan 3, 2 ni yang darab. Ini yang darab. Anda boleh ke? Jom kita tengok. Baris 2, laju 1. Baris 2, laju 2. Okey, cuba tengok. Boleh ke darab ni? Boleh ke darab ni? Boleh? Ya? Tidak? No? Yes? Tak boleh. Okay, tak boleh sebab nombor tengah ni tak sama. So, no. Kita tak ada darab ni. Okay? Alright, so ini adalah contoh soalan yang salah. Ataupun dia trick ke apa ke. Cikgu tahu lah. Basically, mesti most of the time dia tak akan pilihan dulu. Okay? Jadi, saya akan soalan ini. Okay? Ataupun kata tiada jawapan boleh diberikan. Seperti macam tu. Alright? Okay, jom kita buat yang contoh yang ketiga pula. Let's say kita ambil kat sini. Cikgu tak nombor negatif sikit lah. -4, -7, -3, 5. Okey. So tengok. Dia ada 2 kali 2. Dia pula 2 kali 2. Aha. So, apa kita buat? Okey, 2 baris sama ni. Ini 2 ke tengah boleh. Depan ni 2 baris, belakang 2 laju. Maka 2 baris 2 laju. Memang macam lukis ke sana sikit. Alright, ok, jom kita buat 2, 1, 4, 6. 2, 1, 4, 6. Ok, yang pula -4, -3, -7, -5. Ok, alright. Lepas, sama-sama. Ok, pindah sini. Ok, 2, 1, 4, 6. Matrix yang pertama. Matrix yang kedua adalah -4, -7, -3, -5. Bukan -5, 5 je. Cerai. Okey, saya ada test. Okey, so apa kita main? First kali 2 dengan 4, 1 dengan -3. 2 dengan -4, 1 dengan -3. Berapa tu? 2 dalam -4, -8. 1 dalam -3, -3. Total dia berapa? Total dia adalah 12. 11.
8 tambah 3, 11. So tulis kat mana, tengok. Ini barisnya, ini lajurnya. Dapatlah dekat sini. Negatif 11. Kalau awak tak nak tulis kat situ, nak tulis siap-siap kat sini pun, tak ada masalah. Tulis je siap-siap. Okay? Tapi buang masa yang terlalu berkali, tak masalah. Suka hati awak. Okay? Alright. Seterusnya tengok mana? Kita buat yang belakang lah. Boleh? Okay, kali ni yang belakang pula. 2, 7, 1, 5. 2 darab negatif 7, negatif 14. 1 darab 5, 5. Vroom. Negatif 14 tambah 5 berapa? Negatif? Negatif 9. Okay, negatif 9. Boleh ke boleh? Kalau tak ada pilihan, kalau tak boleh juga. Kalau ke tak boleh. Boleh ke boleh? Ke tak boleh. So, boleh tak boleh. Alright, kita buka. Padam. Padam. Okay, 4 dengan 4. 6 dengan 3. Okay. 4 dalam negatif 4. Negatif 16. 6 dalam negatif 3. Negatif 18. Betul. Okay, betulkan mereka. 20, 34. Kan? Negatif 34. Right, dia cuba ke sini. Okay. Okay, last kali. Empat dengan tujuh, enam dengan lima. Empat darab tujuh, negatif 28. 6 darab 5, 30. Totalkan diorang dapat berapa? Berapa? Tak ada. So, 2 lah. Okay. So, 11 ni dapat daripada sini. 9 ni dapat daripada bawah ni. 3, 4 dapat daripada sini. 2 dapat daripada sini. Boleh? Okay. Kedudukan susunan bulat ini mungkin salah je lah. Tak lah, itu kan penting. Yang pentingnya ini adalah awak punya plan. Awak punya plan untuk jawab soalan matriks. Okay. Okay, and then tulis tu biarlah betul ni hari balik. Negatif 11, negatif 9, negatif 34 dan bawah. Okay, so itu sahaja untuk hari ini. This is matriks kaedah. This is matriks kaedah awak untuk mendarabkan antara matriks dengan logo bilat dan juga matriks dengan matriks. So, cikgu harap belajar sesuatu kali ini, hari ini sama. Okay? And teruskan belajar. InsyaAllah kita jumpa lagi pada masa yang akan datang. Bawa tu sama rancangan. Cikgu dah dengar. This is Cikgu Mami Boy. Assalamualaikum. Assalamualaikum.